halusiasi tidak dibenarkan apabila Islam tidak dominan. PAS hari ini dia hanya mengikut telunjuk sahaja. Apa yang dikatakan oleh saudara Anwar Ibrahim, walaupun terang dan jelas kejahatan, kemungkaran, kebiadaban yang dilaksanakan Anwar Ibrahim, walaupun nak menyokong Yahudi, walaupun Allah sebut dalam Al-Quran latajidanna asyaddannas, manusia yang paling jahat kata Allah Subhanahu wa taala, latajidanna asyaddannas adawatan lilladzina amanu yahud. Pasukan rugby daripada Israel datang ke Malaysia, PAS bangkit berdemonstrasi menentang kehadiran Yahudi. Tapi apabila Anwar menyokong musuh Allah Subhanahu wa taala, PAS boleh mendiamkan diri. Mana suara pemuda-pemuda PAS? Anwar yang jelas telah diputuskan oleh mahkamah. Tapi PAS tetap menyatakan ini konspirasi. Kerajaan memberi brief PAS canang dan fikiran canang. Ini rasuah, rasuah. Banyak antara penceramah DAP fikiran menyatakan rasuah, rasuah. Tapi yang paling malang, orang yang kata rasuah, duit haram, haram, dia lah yang pertama pergi ambil duit beri. Betul atau tidak? Imam yang selepor, yang lepor selipa ke hakim, imam daripada PAS yang lepor selipa ke hakim yang dipenjarakan sebulan pun ambil beri juga dalam masa yang sama, dia kata beri haram.